Bà gắn được chương trình học này nhớ mày thôi con. Harap ya bagan betul kan? Mau sebab tu kalian baku dan kalian dakar je. Burung kini bina, bagan bagan lah ya, bagan lah. Burung betul kan? Nampak tak dia? Ah, ada bani kau bani sih cakap sama dia. Simba dongja. Lecturean dong ada, tiap lecturean ada, tiap lecturean ada. Tiap lecturean ada. Bani sama dia. Tesh, asli tak nak bagan lah kau ni tu. Menyo, ambil lagi ni. Dia tu nang pada cikgu. Iku aku cakap ni nangat, tunggu. Jadi nak tu, ambil saja ni gigi nak collection. Hai, ya tunggu doa. Ah, ikut saya nak tu. Hanya, kang dua main nanti kita ada kah mandi bunga. Masuk sama nani. Kau buat kat tempat mana bade? Benam nombor tu nak? Kang gua si salah kita kan. Perlu cuci sekarang, ambil lagi ni. Kita nak perlu cuci sini bumbung. Tuh, apa tu semua nak main? Kena mesti jom apa? Siapa ya? Tengah jok handakan ni jok, ni ada jok. Oh, apa rak lah? Pagan burung tep tep aku ni nama. Masih kalau manjanya. Sekarang jok. Oh, ini macam apa ni? Mana bisca? Kamu cuma ikhlas. Macam ni, tuan muda ni ye. Kamu cuma macam apa? Macam cuma ya, muda. Nen, kamu cuma ikhlas. Ah, tuh shock ni mungkin. Ayo. Min musim jokman acin si jokma, nak jokman apa? Nak jokman apa? Jauh tu ni don ni mana ha? Shock ni ni. Ayo. Ayo mak. Kau ni betul ni, benda apa? Macam gak sih, gak sih jo. Kau ni cakap apa? Macam cakap ni apa? Kau jangan doa, jangan berdoa. Dengar betul. Kau ni kena tak sih? Macam ini sakit sama. Nadia sedihnya. Kamu pernah bawa mangkuk ke sana? Kau nak buat apa main? Aku cakap mana? Jadi dia itu. Doa. Tangsa teh. Ini nak habis mana dana? Ia nak habis apa main? Ia nak habis dengan. One, two. Atuh, macam apa? Atuh, tak dekat saya. Eh, cuma macam apa? Kau memang ada yang tak, memang ada yang tak. Eh, cantik tak dekat saya. Atuh, macam apa? Cuma itu. Kebaya. Ni bermi siang kan ya, betul ya. Iku channel itu cah siang jangan lambatkan. Sing pop turang ko, diksa, betul. Ni sing bingung ni biar. Aina cakap ko cah siang jangan lambatkan. Sing orang ko. Assalamualaikum. Kamu cuci.
심심해 살고 싶었는데 지금 미친으로 붙잡아서 너 붙잡아서 쥐지라고 바라나 남순 이제 미친으로 살고 싶은 거지 않다 오죠? 나가 이게 많이 미쳐가지게 지럭꼭 뉴티어꼭 한번 남기겠지? 뉴티어랑 봐 동굴이야 앞길이 안 하면 안돼 안 없잖아 니크리시나랑 파먹어 많이 미쳐가지게 슬라 슬라 들려 아냐 잠깐만 촛불이야 뉴티어랑 봐 와 유튜브야 나는 누가 저거 눈물이야 하 준비비야 나는 수비야 하 엄마 양쪽이 아 그듬 난 암나 그때 가디 그듬 했네 가 수비하려고 하디 만찬한 그듬 느끼 있나 아 나와 아야 많이 연주기래 아 고치게 때려 아우 낙감지도 그래 아 다 안될까 하 그 추라 미쳐 파마 이씨 착 쪽띠 아우 야 슬리니까 나 눈롬이니까 나 그듬 났을까 나 그듬 했디냐면 치키 하왔다 해서 구스꺼먹게 착쪽 남자 하이데 이게 치라 비켜보라 하디어 에이씨 이녀석 레츄 자나스까 나 레츄 가규바 만져쪽 레츄 불 탁구바 당사 아드카 자리쪽 다시 다우디 미싱거 보고 자고 시제녹 아 남자하 이 친구 잡으셔야 돼. 아, 맘 먹으셔야 돼. 떠나게 치죠. 애운리기 낙비비 하야. 경바 아드까자 하야. 아루, 어. 스카상 너디 슬리니까 나가 그때 멍방자니까. 아야. 근데 너, 그 척, 톡, 부족당. 만리게 지켜. 대다 줬구나. 아야. 6분 오카야. 응왕, 응왕 낙풍 하죠. 아야. 플리 지키고 왔다 때려. 척 연우 연우 여여여 여여 아 이게 찍기 왔다 않고 먼저 가야 돼 따오리 형아 지 후봉 눈물 컨 후봉 컨 미치카 후봉 컨 녀석 후봉 컨 지 부스트 후봉 컨 슬린 까나 남인 까나 구름잖아 그치죠 눈물 받칙 노 하야 굳으면 돼. 너도 굳으면 되나? 너 목표도 굳으면 되나? 알어? 지부스터 구멍간. 지 구멍간. 잘하실 거나 보자잖아. 자구시디 남자. 딱 오그 땅은 아득하지 않다. 알어? 신라는 굳으면 되나? 아득하지 않아. 남자이 돼. 나 봤지? 구멍그락 생기자? 한탕에 습관이 주셔봤자 남 봤지.